Pertubuhan Peduli Insan Malaysia sasar kutipan sejuta ringgit menerusi tabung kecemasan dalam usaha membantu mangsa gempa bumi di Turki dan Syria. Menurut pengurusinya, Muhammad Luqmanul Hakim Muhammad Rizwan, bantuan kecemasan itu akan memberi fokus kepada kerja-kerja menyelamat, tempat perlindungan sementara dan makanan. Sebenarnya untuk fasa yang pertama ini, kita telah sediakan sekitar RM250,000. Itu yang kita panggil sebagai bantuan kecemasan yang betul-betul untuk selesaikan beberapa perkara ketika mana berlaku gempa ini. Contohnya macam sesi menyelamatkan, sesi apa nama kita kata shelter untuk kita bagi rumah sementara ataupun camp sementara untuk mereka, selain daripada bantuan yang kita dilaporkan mereka sangat memerlukan kepada makanan dan bantuan-bantuan lainlah yang mereka perlukan. Selain itu, pihaknya juga akan meneruskan bantuan berterusan melalui fasa pemulihan terutama pada rakyat Syria yang semakin menderita apabila ditimpa bencana ketika musim sejuk kritikal saat ini. Orang sebahagian dari mereka adalah mereka yang berhijrah daripada tempat kampung halaman mereka yang bukan rumah mereka yang runtuh tu. Kita akan berikan penempatan sementara seperti kemah dan bantuan makanan, bantuan untuk musim sejuk selain daripada perubatan yang jika diperlukanlah. Jadi itu adalah fokus kita dalam tempoh yang kita kata yang mendatang selepas habis daripada fasa yang pertama ni. Jelas beliau, dianggarkan sekitar 20% daripada keseluruhan kutipan akan diagihkan kepada mangsa bencana di Turki, manakala selebihnya akan disalurkan kepada mangsa di Syria. Sementara itu, menurut Muhammad Luqmanul Hakim, selain daripada pasukan Pertubuhan Peduli Insan Malaysia yang terdiri daripada 20 orang petugas, pihaknya juga bekerjasama dengan agensi-agensi bencana di Turki seperti Turkey Disaster and Management Authority AFAD yang membantu dalam aspek penyelarasan bantuan, selain beberapa NGO lain yang akan bekerjasama membantu mangsa-mangsa di kawasan terjejas gempa bumi, terutama di kawasan Syria yang amat memerlukan perhatian juga buat masa ini. Buat anda yang ingin membantu, boleh salurkan sumbangan ke nombor akaun atau mengimbas kod QR Tabung Bantuan Kecemasan Gempa Syria Turki. Untuk maklumat lanjut, hubungi di nombor telefon atau laman web seperti tertera.